Seorang ahli majlis kerja tertinggi UMNO mengecam kenyataan ahli parlimen Arau, Syahidan Kasim, yang mencadangkan agar parti itu bersikap terbuka untuk bekerjasama dengan Bersatu. Puan Zahid Kashi berkata UMNO memang mahu bekerjasama dengan mana-mana parti politik Melayu tetapi bukan dengan Bersatu. Semalam, Syahidan dilaporkan berkata parti itu patut bekerjasama dengan Bersatu dan PAS jika ingin menang selesa pada pilihan raya akan datang. Puan berkata Syahidan dan beberapa individu lain harus berhenti membenarkan diri mereka digunakan oleh Bersatu yang kini berada dalam kedudukan sukar setelah UMNO menarik balik sokongan kepada Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Tambahnya, tindakan Muhyiddin melantik TPM dalam kalangan ahli UMNO menunjukkan PN memerlukan UMNO untuk terus berkuasa. Penganalisis O.E. Sun dari Institut Hal Ehwal Antarabangsa Singapura baru-baru ini berkata, peluang PN memenangi PRU15 tipis kerana tidak mendapat sokongan. Bagaimanapun, penganalisis politik Mustafa Ishak berkata, tiada jaminan BN boleh menang bersendirian disebabkan perpecahan dalam UMNO.